Bursa Malaysia dibuka bercampur-campur hari ini. Berikutan pelabur global menunggu hala tuju baharu selain mengambil kira ketidaktentuan yang berterusan dalam pasaran global. Pada 10 pagi tadi, Bursa Malaysia turun 2.41 mata kepada 1,595.00 mata. Antara saham aktif, Ikhmas naik 0.5 sen kepada 13 sen. G-Packet WB susut 1 sen kepada 26 sen dan FGV meningkat 6.5 sen kepada 96 sen. Bagi saham yang mencatatkan keuntungan tinggi pula, antaranya Nestle naik 30 sen kepada RM145.50. Dilady menokok 16 sen kepada RM58, manakala IGBB meningkat 10 sen kepada RM2.80.